Pejam mata. Laporan Eva Sally Yong. Guys, Eva Sally Yong, 2016. Ini dia bolehnya. Pandai cerita ya. Kan tadi aku kangen kat cikgu. And then, keluar aku ku mendak kertas tebal lantai. And then ku berunding. 2016. Aku Kenapa kecoh kecoh ni? Ni tu. Tadi sejumpakan ni. Apa ni? Kat laporan. Eva Sally Yong. Cikgu kenal ke? Good job.